Man talaba izzan Barang siapa yang menuntut kemuliaan Bi batilin Tapi dengan cara yang salah Cara yang tak betul Dia nak kemuliaan Dia nak kekuatan Dia nak kemenangan Tapi cara tak betul Macam mana cara tak betul Ada tung baru masuk Kok belakang penjolok kok belakang 2-3 tung Contoh Duk buat contoh macam tu. Eh tak boleh ke ustaz? Ni tak cukup Bagi kira? Dua orang oh, macam tu hang mohong hang tipu. Contoh bi batil. Bi batil ni dengan cara tak betul, contoh boleh buat contoh. Pasal apa? Pasal dia nak menang. Nampak tak menang. Dia buat cara tak betul. Tak boleh macam tu. <silence> tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. <coughs> Kita tengok di sini ada satu pesanan daripada Ibnu Abi Lubabah. Ibnu Abi Lubabah. Ianya termuat dalam kitab Rabi'ul Abrar oleh Imam Zamakhsyari. Pada jilid yang kedua, halaman 220. Apa kata Ibnu Abi Lubabah? Man talaba izzan. Barang siapa yang menuntut kemuliaan bi batilin tapi dengan cara yang salah. Cara yang tak betul. Dia nak kemuliaan, dia nak kekuatan, dia nak kemenangan tapi cara tak betul. Macam mana cara tak betul? Ada tung baru masuk. Kok belakang, Penjolok kok belakang dua tiga tung contoh. Dia buat contoh macam tu. Eh tak boleh ke Ustaz? Ni tak cukup saya kira. Duk, oh macam tu hang mohong, hang tipu. Contoh, bibatil. Bibatil ni dengan cara tak betul, tuan-tuan boleh buat contoh. Pasal apa? Pasal dia nak menang. Nampak tak menang. Dia buat cara tak betul. Tak boleh macam tu. Kan? Atau dia pakai dengan bomoh. Pakai dengan bomoh. Kan? Bomoh, bomoh. Ni tolong buatkan saya Begian-begian Berapa-berapa Bomo akan cakap Belakang masih ada suku ha. Tu kita nak kenal Bomo tak bomo Belakang tu dia kata suku uh, Seribu Dua ratus lima puluh Suku <totong> Contoh <tong> Dia jenis macam tu Apa ni Bomo tiga suku Begitu lebih kurang Dan. Jadi Bolehkah buat macam tu itu nama dia contoh dia batil. Salah. Dia pukau orang. Kan? Eh? Amor kat mana? Dia mau kat tempat sekian-sekian. Tak apa. Kan? Eh? Oh my duit. Han balik. Han tidur nyenyak. Isu han ah menang. Tak mau macam tu. Kan? Eh? Isu kau ramai kan. Tu. Dia tengok. kata aku nak yang ni. Aku nak ni. Tapi yang ni. Aku nak ni. Tapi. Hmm. Dapat kat kawan tu. Dia pukau habis. Tu contoh dia. Maka bolehkah Haram. Tak boleh. Ini nama dia batil. Maka Imam Ibnu Abi Lubabah dia kata siapa nak kemuliaan, kekuatan, kemenangan dengan cara yang tak betul. Cara tak betul ini fitnah. Hantar perkara-perkara yang palsu. Akhirnya masyarakat terpengaruh. Oh, oh, oh. Jangan buat macam tu. Jangan buat macam tu kita berjuang kita dalam pertempuran dan sebagainya strategi ada al-harbu khida'h ada strategi tapi bukan cara berbohong yang menyebabkan kita jatuh dalam kemurkaan Allah kan strategi perang tak ada masalah apa kan macam hantar kawan kan buat-buat dia tengok musuh musuh tengok dia hambat Ah, oh, hambat-hambat. Depa ni lari ke mana? Depa ni lari ke celah-celah bukit. Ini pernah berlaku strategi perang yang disusun oleh Khalid Al-Walid. Wahai Khalid Al-Walid, macam mana kita nak lawan dengan depa? Kita tak ramai. Depa ramai. Kita tak ramai, depa ramai. Senang, kan? Hampa acah-acah pergi tengok depa, depa hambat. Sagi hampa lari mai celah bukit ni, Kan, puncak bukit belah sana, puncak bukit belah sini, tentera Islam sudah tunggu. Ha. Dan bila main ke lorong bukit tu, mana boleh main ramai? Mainlah sekuang-sekuang kuda yang bawa mereka tu lalu ke lorong tu. Mm, yang atas bukit tu, lempak batu. Lempak pecah kepala, mampu satu Itu strategi perang. Ada dulu filem kan? Mereka buat filem tentang Omar Mukhtar. Tuan-tuan tengok strategik perang macam mana. Lari, lari, lari. Tiba-tiba ni. Duk tidur dalam pasyak ni bangkit. Ha, tu strategik perang. Ha, itu. Ni Salman Al-Farisi pun habak ke Nabi. Dia pun tak tahu ya Rasulullah. Ini strategik perang di tempat saya. Apa dia? Khandak. Korek parit. Kan? Main mati. Loh apa ni? Eh, hey, apa nak perang ke? nak main parit? Nampak? Orang nak perang macam mana? Kami nak tetap hampa ni parit dua ada. Ha, strategi parit dalam tu. Jatuh tak naik dah. Kira kalau nak lompat khanda tu, parit tu nak lompat tak lepas. Ha, tak lepas. Depa dah hukum dah. Ambil kuda yang betul-betul besar. Kan? Yang boleh lompat jauh mana Depa hukum dah. Oh, sampai sini tu. Oh. Version ni. Tak apa. Kita ambil dua depa lagi. Itu dah. Namun, dalam sejarah, sudah ada tercatat. an, Ada seorang penunggang kuda yang hebat daripada pihak musuh, daripada tentera Ahzab. Perperangan tu dua nama. Perang Ahzab atau perang perang Khandaq. Dia lompat dan lepas. Oh, dahsyat. Bila lepas saja orang dengar nama dia orang dah kecup perut dah, orang dah takut dah. Tapi kerana ada parit, depa tak rasa risau pasal ada parit. Tapi yang mengejutkan dia lepas lompat parit tu. Lepas lompat dia seorang je. Tapi tak lama, tak lama kan. Terbunuh dia dengan wakil daripada sahabat yang lawan seorang dengan seorang. Ini cerita tentang peperangan Khandaq. And, dia jadi tak pencupuran seperti mana peperangan Badar ke penguhun Uhud ke Khandaq. Khandaq dia tak jadi macam tu. And, hanya berlaku seperti yang saya sebut tadi. Khandaq. Parit yang dikorek bukan keliling Madinah. And, kawasan yang tidak berbukit. Situ saja yang dikorek. Ada setengah orang kata, Oh, uh, keliling Madinah. Oh. Pukulik semua. Bukan. Kan? Sebab Madinah dikeliling oleh beberapa bukit, kawasan yang tidak berbukit. Sahaja yang mereka pokorik. Tapi kuat tenaga mereka. Kan? Sebab bukan tanah macam tanah kita. Kan? Bumi Madinah ini berbatu. Kapasiat tak buat lagi. Berbatu. Terus nak bagi dalam dengan luah. Ha? Berapa meter pula. Ha, inilah antara uh, perjuangan yang pernah berlaku pada diri Nabi dan para sahabat. Akhirnya menang? Menang. Menang. Menang itu kerana apa? Kerana Allah Ta'ala izinkan kemenangan. Kerana mereka ini betul-betul menolong Allah. Intan surullah yang surukum. Maka Ibnu Abi Lubabah dia kata apa dia? Kalau cara yang kita nak kemenangan itu cara yang salah bi batil au rasahu zullan bi betul-betul Allah Taala akan bagi kepada mereka kehinaan hina tapi di sisi manusia seronok diumumkan depa ni menang kamu menang kan tapi buat apa kemenangan yang menyebabkan Allah Taala hina kan menang dalam keadaan terhina di sisi Allah Taala